Pertemuan Tun Dr. Mahathir Mohamad dengan Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim semalam tidak membincangkan isu peralihan kuasa. Sebaliknya, jelas Perdana Menteri, mereka hanya membincangkan isu-isu biasa. Jadi kita cakap biasa saja, tak ada apa-apa. Adakah ada penyentuh berkenaan tentang isu perjawatan? Tak ada. Tun, nak tanya sikit boleh, Tun? Beliau turut ditanya sama ada akan terus memegang jawatan untuk tempoh 3 tahun lagi untuk memastikan hutang negara dapat dikurangkan. Kenapa 3 tahun? Sebab sebelum ni kata 2 tahun. Saya tak kata 2 tahun. Tun Dr. Mahathir menyatakan demikian kepada media selepas Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Anjuran Maju Holdings di Ibu Negara. Dalam temu bual dengan stesen berita CNBC sebelum ini, Tun Dr. Mahathir dipetik sebagai berkata Kerajaan Pakatan Harapan memerlukan 3 tahun bagi mengurangkan hutang negara daripada 80% keluaran dalam negara kasar kepada 54%.